Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Apa khabar semua? Hai. Cikgu harap murid-murid semua sentiasa sihat dan bersemangat. Nama cikgu, Cikgu Hairunisa binti Khalid. Cikgu mengajar di Maktab Tentera Diraja, Kuala Lumpur. Dan nama cikgu pula ialah Cikgu Tuan Johaida binti Tuan Muhammad Amin. Cikgu mengajar di SMK Seri Titiwangsa, Kuala Lumpur. Okey, pada episod kali ini, kami akan membincangkan topik termokimia fokus kepada subtopik 4.1 iaitu perubahan tenaga dalam tindak balas kimia. Murid-murid sudah bersedia? Baiklah, mari kita mulakan. Jom. Baiklah, sekarang cikgu serahkan kepada Cikgu Nisa dahulu untuk teruskan. Terima kasih Cikgu Ju. Sama-sama. Di akhir pengajaran ini, murid-murid akan dapat pertama, menyatakan maksud tindak balas eksotermik dan endotermik. Kedua, mengenal pasti tindak balas eksotermik dan endotermik. Ketiga, memberi contoh tindak balas eksotermik dan endotermik. Keempat, membina gambar rajah aras tenaga untuk tindak balas eksotermik dan endotermik. Kelima, mentafsir gambar rajah aras tenaga. Tunggu, ada lagi ni. Keenam, menghubungkaitkan perubahan tenaga dengan pembentukan dan pemecahan ikatan. Ketujuh, menghuraikan aplikasi pengetahuan tindak balas eksotermik dan endotermik dalam kehidupan harian. Wah, banyaknya. Jangan takut murid-murid, senang sahaja. Sebelum kita mendalami tajuk ini, marilah kita bersama-sama menonton video ini terlebih dahulu. Wah, cantiknya percikan bunga api tadi kan, murid-murid? Daripada video tersebut, apakah yang murid-murid dapat perhatikan? Ya, betul. Nyalaan bunga api semasa perayaan, bukan? Tahukah murid-murid, nyalaan bunga api ini merupakan tindak balas yang menghasilkan haba? Baiklah. Mari kita mulakan. Apakah itu termokimia? Cuba murid-murid teka dahulu. Cikgu bagi murid-murid satu minit. Ha, pandai pun. Termokimia ialah kajian tentang perubahan haba apabila tindak balas kimia berlaku. Termokimia terbahagi kepada dua tindak balas, iaitu tindak balas eksotermik dan tindak balas endotermik. Tahukah murid-murid apakah itu tindak balas eksotermik? Ya, tindak balas eksotermik ialah tindak balas kimia yang membebaskan haba ke persekitaran. Persekitaran ini termasuklah larutan bahan tindak balas, bekas dan udara. Jadi, dalam topik ini saya mesti ingat. Mesti ingat apa ya murid-murid? Jika haba dibebaskan ke persekitaran, suhu persekitaran akan meningkat. Tindak balas ini adalah eksotermik. Untuk memudahkan murid-murid mengingati semua ini, cikgu gunakan kaedah mnemonik iaitu tada, ha, be, su, kat, iaitu merujuk kepada ha ialah haba, be ialah bebas, su ialah suhu, kat ialah meningkat. Ingat ya murid-murid, ha, be, su, kat merujuk kepada tindak balas eksotermik. Apakah pula tindak balas endotermik murid-murid? Ya, betul. Tindak balas endotermik ialah tindak balas kimia yang menyerap haba dari persekitaran.
persekitaran ini termasuklah larutan bahan tindak balas, bekas dan udara. Jadi, saya mesti ingat. Mesti ingat apa, murid-murid? Jika haba diserap dari persekitaran, suhu persekitaran akan menurun. Tindak balas ini dikenali sebagai endotermik. Untuk memudahkan murid-murid mengingati, cikgu gunakan kaedah mnemonik iaitu H-sesurun. H-sesurun merujuk kepada tindak balas endotermik. Ingat ya, H ialah haba, Se ialah serap, Su ialah suhu, Run ialah menurun. H-sesurun merujuk kepada apa ya murid-murid? Tindak balas endotermik. Pandai. Sekarang kita akan lihat beberapa contoh tindak balas eksotermik dan endotermik. Contoh tindak balas eksotermik ialah respirasi, pengaratan besi, pembakaran bahan api, pereputan sebatian organik, pengoksidaan logam dan penambahan asid pekat pada air. Contoh tindak balas endotermik pula ialah fotosintesis, proses memasak makanan, penguraian logam karbonat dan logam nitrat, dan akhir sekali, melarutkan garam amonium ke dalam air. Wah, nampaknya Cikgu Nisa telah pun menerangkan dengan panjang lebar tentang definisi termokimia, tindak balas eksotermik dan tindak balas endotermik. Sekarang, Cikgu akan sambung pula tentang gambar rajah aras tenaga. Murid-murid, apakah itu gambar rajah aras tenaga? Gambar rajah aras tenaga. Perkara penting yang perlu murid-murid tahu ialah terdapat dua jenis gambar rajah aras tenaga, iaitu gambar rajah aras tenaga untuk tindak balas eksotermik dan tindak balas endotermik. Mari kita lihat sama-sama. Gambar rajah aras tenaga untuk tindak balas eksotermik. Tips mudah ingat, gambar rajah aras tenaga untuk tindak balas eksotermik kelihatan seperti tangga menurun. Cikgu ulang, eksotermik turun tangga. Manakala, gambar rajah aras tenaga untuk tindak balas endotermik kelihatan seperti tangga menaik. Cikgu ulang, endotermik naik tangga. Apakah yang ditunjukkan oleh gambar rajah aras tenaga? Mari kita lihat sama-sama ya murid-murid. Pertama, perubahan aras tenaga bahan dan hasil tindak balas dalam tindak balas kimia. Yang kedua, perbezaan kandungan tenaga antara bahan tindak balas dengan hasil tindak balas diwakili oleh simbol delta H. Okey, berikut adalah formula yang mewakili perbezaan kandungan tenaga antara bahan tindak balas dengan hasil tindak balas. Murid-murid boleh lihat pada skrin. Baiklah, sekarang kita lihat satu contoh tindak balas eksotermik. Paparan di skrin menunjukkan salah satu contoh gambar rajah aras tenaga untuk tindak balas eksotermik yang berlaku antara logam magnesium dan asid hidroklorik. Persamaan termokimia untuk tindak balas ini juga turut disertakan, iaitu magnesium bertindak balas dengan asid hidroklorik menghasilkan magnesium klorida dan gas hidrogen, dan haba yang terbebas ialah negatif 462 kilojoule per mol. Nilai negatif bagi delta H menunjukkan tindak balas ini merupakan tindak balas eksotermik. Yang kedua,
sebanyak 462 kilojoule per mol haba dibebaskan apabila 1 mol logam magnesium bertindak balas dengan 2 mol asid hidroklorik untuk menghasilkan 1 mol magnesium klorida dan 1 mol gas hidrogen. Yang ketiga, suhu persekitaran meningkat. Yang keempat, kandungan tenaga haba hasil tindak balas adalah lebih rendah daripada bahan tindak balas. Dan yang kelima, ini adalah formula yang mewakili kandungan tenaga haba untuk tindak balas eksotermik. Murid-murid boleh rujuk pada skrin. Ingat ya murid-murid, ekso nilai habanya adalah negatif. Sekarang, mari kita lihat pula contoh tindak balas endotermik bagi penguraian kalsium karbonat. Paparan di skrin menunjukkan salah satu contoh gambar rajah aras tenaga untuk tindak balas endotermik bagi penguraian kalsium karbonat. Persamaan termokimia juga turut disertakan. Kalsium karbonat terurai menghasilkan kalsium oksida dan gas karbon dioksida dengan habanya sebanyak positif 222 kilojoule per mol. Baiklah, jangan ke mana-mana lagi. Mari kita sama-sama mentafsir gambar rajah aras tenaga tersebut. Jom! Pertama, nilai positif bagi delta H menunjukkan tindak balas ini merupakan tindak balas endotermik. Yang kedua, sebanyak 222 kilojoule mol haba diserap apabila 1 mol kalsium karbonat diuraikan oleh haba untuk menghasilkan 1 mol kalsium oksida dan 1 mol gas karbon dioksida. Dan yang ketiga, suhu persekitaran menurun. Keempat, kandungan tenaga haba hasil tindak balas adalah lebih tinggi daripada bahan tindak balas. Dan yang kelima, ini adalah formula yang mewakili kandungan tenaga haba untuk tindak balas endotermik. Murid-murid boleh rujuk pada skrin. Ingat ya murid-murid, endo nilai haba positif. Baiklah murid-murid, kita jumpa kembali selepas ini. Cikgu Nisa akan teruskan pembelajaran seterusnya. Jangan ke mana-mana. Hai murid-murid, kita jumpa lagi. Terima kasih kepada Cikgu Ju. Sekarang kita belajar pula tentang perubahan tenaga dan ikatan kimia. Dalam ikatan kimia, tenaga diserap untuk memecahkan ikatan kimia. Tenaga juga dibebaskan apabila ikatan kimia terbentuk. Sebagai contoh, tindak balas eksotermik. Antara gas hidrogen dengan gas klorin membentuk hidrogen klorida. Tahukah murid-murid, dalam tindak balas ini, molekul gas hidrogen terdiri daripada 2 atom hidrogen dan gas klorin terdiri daripada 2 atom klorin yang mana molekul-molekul ini diikat bersama oleh ikatan kovalen. Tenaga diserap oleh molekul hidrogen sebanyak 436 kilojoule dan molekul klorin sebanyak 242 kilojoule untuk memecahkan ikatan-ikatan tersebut. Manakala, molekul hidrogen klorida terbentuk dengan membebaskan tenaga sebanyak 862 kilojoule. Jadi, apakah perubahan tenaga dalam tindak balas tersebut, murid-murid? Ya, perubahan tenaga bagi tindak balas ini ialah jumlah tenaga pemecahan ikatan dan pembentukan ikatan, iaitu sebanyak negatif 184 kilojoule. Kesimpulannya, tenaga yang diserap untuk pemecahan ikatan kurang daripada tenaga yang dibebaskan daripada pembentukan ikatan.
Jadi, tindak balas yang terbentuk adalah eksotermik. Pandai! Jumpa lagi murid-murid. Sekarang, mari kita lihat aplikasi tindak balas eksotermik dan endotermik dalam kehidupan seharian kita. Terdapat dua aplikasi yang biasa digunakan dalam kehidupan seharian kita, iaitu pek panas dan pek sejuk. Apa ni? Murid-murid pernah lihat tak apa yang cikgu sedang pegang ni? Pandai! Ini adalah satu contoh pek panas dan pek sejuk. Dua dalam satu. Apa itu pek panas ya, murid-murid? Pek panas mengandungi bahan kimia yang membebaskan haba ke persekitaran apabila bertindak balas. Bahan kimia yang biasa digunakan dalam pek panas ialah kalsium klorida kontang. Pek panas ini boleh digunakan untuk meredakan sakit otot dan bengkak. Apa itu pek sejuk pula, murid-murid? Pek sejuk mengandungi bahan kimia yang menyerap haba daripada persekitaran apabila bertindak balas. Bahan kimia yang biasa digunakan dalam pek sejuk ini ialah amonium nitrat. Ingat ya, murid-murid? Pek sejuk boleh digunakan untuk merawat kecederaan ringan seperti terseliuh atau lebam. Baiklah, murid-murid. Nampaknya kita sudah sampai ke penghujung rancangan untuk episod kali ini. Sebelum berakhir, mari kita ke segmen yang terakhir, iaitu Jom Uji Diri. Cuba murid-murid tentukan sama ada setiap proses yang berikut adalah eksotermik ataupun endotermik. 30 saat masa diberikan untuk murid-murid menjawab soalan ini. Baiklah, masa sudah tamat. Mari kita semak jawapan. Tahniah kepada yang telah berjaya menjawab dengan tepat. Mari kita lihat soalan seterusnya. Cikgu bagi 1 minit untuk murid-murid cuba menjawab soalan ini pula. Antara berikut, yang manakah merupakan tindak balas endotermik? A. Pembakaran alkohol. B. Fotosintesis. C. Penapaian. D. Pengaratan besi. Ya, betul tu murid-murid. Jawapannya ialah B. Bagus. Nak pergi ke mana tu? Belum habis lagi ni. Cuba jawab soalan ini pula. Antara bahan-bahan kimia yang berikut, yang manakah boleh digunakan di dalam pek sejuk? Bahan apa ya, murid-murid? Baiklah, jawapannya ialah C. Amonium nitrat. Pandai, murid-murid. Baiklah, murid-murid, kita ke soalan yang terakhir. Rajah menunjukkan bacaan termometer apabila amonium klorida ditambahkan kepada 100 cm padu air. Perhatikan bacaan suhu awal air dan bacaan suhu akhir air. Apakah jenis tindak balas yang berlaku? A. Eksotermik. B. Endotermik. C. Kondensasi. Dan D. Penutralan. Apakah jawapannya, murid-murid? Ya, jawapannya adalah B. Endotermik. Bagus. Hai, murid-murid. Berjumpa lagi kita nampaknya. Baiklah, kita sudah berada di akhir rancangan. Sebelum mengakhiri pembelajaran hari ini, mari kita lihat sekali lagi objektif pembelajaran untuk episod kali ini, iaitu
murid-murid sepatutnya dapat pertama, menyatakan maksud tindak balas eksotermik dan endotermik. Kedua, mengenal pasti tindak balas eksotermik dan endotermik. Ketiga, memberi contoh tindak balas eksotermik dan endotermik. Keempat, membina gambar rajah aras tenaga untuk tindak balas eksotermik dan endotermik. Yang kelima, murid-murid sepatutnya sudah dapat mentafsir gambar rajah aras tenaga untuk kedua-dua tindak balas eksotermik dan endotermik. Yang keenam, menghubungkaitkan perubahan tenaga dengan pembentukan dan pemecahan ikatan. Dan yang ketujuh, murid-murid sepatutnya dapat menghuraikan aplikasi pengetahuan tentang tindak balas eksotermik dan endotermik dalam kehidupan harian. Baiklah, untuk refleksi episod kali ini, murid-murid mesti ingat. Mesti ingat apa ya murid-murid? Jika haba dibebaskan ke persekitaran, suhu persekitaran akan meningkat. Tindak balas ini adalah eksotermik. Untuk memudahkan murid-murid mengingati semua ini, sekali lagi, cikgu gunakan kaedah mnemonik ini, iaitu HABESUKAT. Di mana H ialah haba, B ialah bebas, SU ialah suhu, KAT ialah meningkat. Ingat tau murid-murid? HABESUKAT. Seterusnya, Cikgu Ju. Terima kasih, Cikgu Nisa. Ya. Baiklah, murid-murid. Apakah pula tindak balas endotermik? Jadi, saya mesti ingat tau murid-murid. Jika haba diserap dari persekitaran, suhu persekitaran akan menurun. Tindak balas ini adalah endotermik. Untuk memudahkan murid-murid mengingat, cikgu ulang sekali lagi menggunakan kaedah mnemonik, iaitu HASESURUN merujuk kepada tindak balas endotermik. Ingat ya, H ialah haba, SE ialah serap, SU ialah suhu, RUN ialah menurun. HASESURUN merujuk kepada tindak balas endotermik. Baiklah, Cikgu Ju. Itu sahaja pengajaran dari kami. Jumpa lagi murid-murid pada episod akan datang. Terima kasih semua.
Tata. Tata.